Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke live Pak Masih Mamin. So hari ni saya nak buat perkongsian tentang LG Plus Crab Hair Cream yang mana membantu untuk biasanya wanita lah yang ada masalah kulit kering. Laki ni jarang sikit kalau ambil kisah sebab ambil kisah tentang kulit kering ni kan. So biasanya perempuan lah dia ambil kisah sikit kan. So hari ni kita nak berkongsi lah tentang LG Plus Crab Hair Cream. Sebelum tu saya nak bagi tahu dulu antara sebab-sebab kenapa kulit kita jadi kering, terutama sekali bahagian kaki. So yang pertama adalah tekanan. So tekanan tu biasanya datang daripada kasut yang kita pakai. Sebagai contoh, kita pakai kasut tumit tinggi ataupun kasut yang sangat ketat. So tu boleh mendatangkan tekanan lah pada kita punya kulit kaki. Ini satu lagi, tekanan yang disebabkan oleh obesity. So obesity ni biasanya buat orang yang berbadan besar, dia akan menampung berat yang banyak dekat bahagian kaki. Sebab tu dia jadi macam cepat untuk crack lah, biasanya pecah. Okay. Yang kedua, tentang kenapa kulit kita kering, iaitu kita punya cara hidup. Cara hidup moden sekarang ni, kita banyak duduk dalam aircon lah. So bila duduk dalam aircon, aircon tu sendiri akan menyebabkan kulit kita kering. So kalau biasa dalam aircon, mungkin akan ada masalah ni lah, kulit kaki cepat pecah. Okay, dan ketiga, sebab-sebab kulit kering ialah penuaan. So penuaan ni biasanya sebab makin tua, kita punya elasticity tu, maksudnya ketegangan lah, kulit tu dah makin berkurang. So dia tak dapat, bila terkena pressure, dia tak dapat kembali kepada bentuk asal lah. And then keempat ialah sebabkan chemical. So bila chemical ni, kita biasa mop lantai ke, basuh lantai bilik air ke, tapi gunakan chemical. So bila chemical tu kena kaki, ini menyebabkan kulit kita kering lah. Okay, yang lepas tu yang kelima ialah masalah kesihatan lah. Sebagai contoh, eczema. Eczema yang seperti mana kita tahu selalu berkait rapat dengan masalah kulit kering lah. So itu antara penyebab kulit kaki kita cepat kering dan pecah. Okay. So hari ni saya nak perkenalkan tentang LG Plus. So LG Plus ni dia merawat bahagian kulit yang kering, tak kisah sama ada bahagian luar ataupun bahagian dalam kulit. So lepas tu bahan utama yang ada dalam LG Plus cream ni, yang pertama saccharat isomeric. So saccharat isomeric ni adalah bahan natural yang ada dalam karbohidrat. So saccharat isomeric ni dia menyuplai structure dekat kita punya kulit kaki. So dia sesuai lah dengan kita punya persekitaran kulit kaki. And then dia sangat sukakan air. So maksudnya dia suka menyerap air lah. Jadi tak ada masalah untuk kulit tu, kulit kaki tu takkan jadi kering lah sebab dia sukakan air. Ini satu lagi bahan aktif dalam LG Plus Cream ni ialah Portulaca Extract. So Portulaca Extract ni dalam bahasa Melayu dia gelang pasir. So gelang pasir ni dia boleh menguatkan struktur kulit lah. Daripada lembapan yang ditarik daripada saccharat isomeric tadi tu, Portulaca Extract ni ataupun gelang pasir ni akan menyimpan dia punya lapisan lembapan dalam kulit kita. So maksudnya tak senang lah kulit kita menjadi kering. And then cara guna dia senang je, cuma sapu 2 hingga 3 kali sehari. Kalau lagi banyak guna lagi bagus. Bukan untuk kulit kaki saja yang kering. Contohnya macam buku lali kita lah, buku lali kita pun selalu juga kering, ataupun kita punya siku. Siku pun kadang selalu kering juga kan. So boleh guna LG Plus cream ni lah untuk kurangkan bahagian-bahagian kulit yang kering. And then itu saja. And then boleh kalau untuk dapatkan kita punya produk ni, LG Plus cream ni, boleh datang ke Farmasi Marmin ataupun beli secara online lah. Ada link yang kita letakkan pada description. Okay, itu saja. Terima kasih.